Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa yang akan kita pelajari pada pertemuan kita di petang hari ini adalah satu rukhsah yang berkaitan dengan bersuci, dan kita berharap agar kita tidak sampai pada keadaan yang kita perlu mengamalkan rukhsah ini. Tapi ia boleh terjadi. Apa yang akan kita pelajari adalah berkaitan dengan tayammum. Tayammum satu rukhsah yang Allah Subhanahu wa taala syariatkan sebagai ganti dari wudu dan juga ganti dari mandi hadas besar. Orang yang berada dalam keadaan junub kemudian tidak mampu menggunakan air, maka dia akan bertayamum. Orang yang sakit yang tak boleh menggunakan air pun akan bertayamum. Orang yang berada di tempat yang tidak ada air yang cukup, melainkan untuk dia minum sahaja, maka dia pun akan bertayamum. Meskipun ada air ada, tapi air yang ada hanya cukup untuk semua orang di situ gunakan untuk minum, maka mereka akan bertayamum. Hukum hakam berkaitan dengan tayamum boleh kita katakan mudah tapi susah, susah tapi mudah. Teori dia mudah, tapi dalam banyak pelaksanaan terkadang kita jumpai keadaan yang kita susah untuk mengamalkannya. Maka bagaimana nanti jika kita berada dalam keadaan-keadaan seperti itu, yang jika kita tengok kepada teori dan pandangan yang ada di dalam mazhab Syafi'i, boleh jadi kita akan susah untuk bertayamum. Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja' membahas perkara tayamum di sini pada muka surat 11 dan 12. Dia mula perincikan dengan syarat-syarat tayamum. Dimulakan dengan syarat-syarat tayamum. Saya akan baca syarat-syarat tayamum, baru kemudian kita coba untuk perincikan apa yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Syuja'. Beliau mengatakan syarat-syarat dibolehkan tayamum ada 5 perkara. Syarat-syarat tayamum ada 5 perkara. Jika kita buka sebagian buku mazhab Syafi'i yang lain, ada yang menjadikannya 4, ada yang menjadikannya 6, ada yang 7, ada yang 8, dengan sedikit perbezaan tapi ringkasannya sama. Jika diringkas semua adalah sama, tapi ketika mereka mencoba untuk memberikan perincian, maka akan ada perbezaan. Apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja', beliau mengatakan 5 syarat itu. Yang pertama adalah ada keuzuran. Ada keuzuran. Sama ada kerana bermusafir atau sakit. Yang pertama ada keuzuran, sama ada bermusafir atau sakit. Tentunya
ketika orang-orang pada masa dahulu menyebutkan perkataan bermusafir, yang terbayang pada mereka adalah bermusafir di tengah padang pasir, bukan bermusafir dari KL balik ke Kelantan, sepanjang perjalanan boleh jumpa air. Tapi orang dulu ketika membayangkan perkataan bermusafir adalah contoh bermusafir dari Mekah ke Madinah. Tengah perjalanan memang tak akan dijumpai air, susah untuk menjumpai tempat-tempat yang ada air. Maka perjalanan bermusafir mudah dipahami pada masa itu sebagai satu uzur yang membolehkan mereka untuk tayamum. Sebab bermusafir melalui padang pasir yang kering, maka ia menjadi satu uzur untuk mereka bertayamum. Yang kedua adalah sakit yang menghalang seseorang dari menggunakan air. Jika yang sakit adalah sakit gigi boleh berwudu, tak ada kena-mengena dengan air. Jika yang sakit adalah kepala pening, boleh berwudu. Maka sakit di sini maksudnya adalah sakit yang menghalang seseorang dari menggunakan air. Yang apabila dia menggunakan air, boleh jadi penyakitnya akan bertambah parah. Penyakit akan bertambah parah. Atau penyakitnya akan berkepanjangan. Dia tak tambah parah tapi lama sembuh. Atau keadaan yang ketiga adalah boleh membawa kepada kematian. Penyakit bertambah parah atau lama sembuh. Dia tak bertambah parah, steady je macam itu. Tapi sepatutnya dijangkakan sembuh 1 bulan jadi 2 tahun. Itu adalah diantara sebab yang membolehkan seorang bertayamum. Jika kulit dia terkena air, dokter katakan memang ia tidak akan membuat penyakitnya bertambah parah, tapi akan jadi lama sembuhnya. Syarat yang kedua yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Syuja adalah masuk waktu sholat. Masuk waktu sholat. Jika ia adalah sholat fardu, dah masuk waktu subuh, baru bertayamum. Dah masuk waktu zuhur, baru tayamum. Dah masuk waktu asar, baru kita bertayamum. Dah masuk waktu maghrib, baru kita bertayamum. Dah masuk waktu isya, baru kita bertayamum. Ini syarat yang kedua, masuk waktu. Jika solat yang kita mahu tunaikan dengan tayamum adalah solat nafilah, solat sunnah, juga disyaratkan dah masuk waktu. Contohnya solat duha. Solat duha bermula dengan matahari dah terbit, matahari dah naik. Artinya, jika seseorang bertayamum untuk solat subuh, kemudian lepas solat subuh, wuduk dia batal, dan dia mahu solat duha, maka dia kena menunggu untuk tayamum solat duha selepas masuk waktu duha. Itu matahari dah terbit, matahari dah naik. Arti matahari naik, bulatan matahari dah nampak keseluruhannya. Itu waktu untuk melaksanakan solat duha, berarti kita boleh tayamum. Jika mahu melaksanakan solat malam, waktu solat malam bermula selepas melaksanakan solat isya. Waktu solat malam bermula selepas melaksanakan solat fardu isya sehingga terbit fajar. Artinya, jika di malam hari dah masuk waktu isya, maka kita mesti solat isya terlebih dahulu sebelum solat malam. Tak boleh solat tarawih. Tarawih masuk dalam solat malam. Tak boleh solat tarawih sebelum solat
Salat Isya. Wajib salat Isya terlebih dahulu, baru kemudian salat tarawih. Jika kita salat Isya dengan tayamum, maka kita kena menunggu masuk waktu Isya. Sudah dikumandangkan azan untuk salat Isya, baru kita ambil tayamum. Lepas tayamum boleh kita salat tahiyatul masjid, boleh. Lepas tahiyatul masjid boleh kita salat qabliyah Isya 2 rakaat, boleh. Lepas qabliyah baru kita salat fardu Isya. Lepas salat fardu Isya boleh salat ba'diyah Isya 2 rakaat ke 4 rakaat, boleh. Lepas itu boleh sambung salat tarawih sepanjang apapun, selama apapun, dengan satu tayamum tadi. Dengan satu tayamum tadi. Maka jika lepas salat Isya batal wudu, batal tayamum maksudnya, terkentut, batal wudu, batal tayamum, maka dia boleh segera bertayamum untuk melaksanakan salat tarawih. Sebab itu sudah masuk waktu untuk salat malam, sudah masuk waktu untuk salat tarawih. Artinya syarat yang kedua, syarat sah tayamum. Jika tayamum itu adalah tayamum yang digunakan untuk salat, adalah masuk waktu. Syarat sah tayamum, jika tayamum itu adalah tayamum yang akan digunakan untuk salat, adalah masuk waktu. Jika fardu, dah masuk waktu fardu. Jika salat sunnah, maka dah tiba masanya untuk melaksanakan salat sunnah itu. Jika salat sunnahnya memang salat sunnah yang ada waktu, salat sunnah yang telah ditentukan masanya. Jika kita melakukan tayamum bukan untuk salat, nak baca Quran misalnya, nak berzikir kena suci kita? Tak. Tapi jika nak bertayamum untuk berzikir, boleh. Bertayamum untuk membaca Al-Quran. Baca Al-Quran wajib suci kita? Wajib bersuci kita? Baca Quran wajib ada wudhu kita? Siapa yang kata wajib? Baca Quran, adakah diwajibkan dalam keadaan berwudhu? Tidak. Maka jika seseorang mahu membaca Al-Quran, dia dah hafal surah Al-Waqi'ah, nak membaca surah Al-Waqi'ah misalnya, boleh kita membaca surah Al-Waqi'ah tanpa berwudu, tanpa bersuci? Boleh. Tapi membaca ayat-ayat Allah yang paling cantik adalah dalam keadaan berwudu. Nabi SAW selalu berzikir dalam semua keadaan. Tapi seboleh mungkin Rasulullah SAW akan berzikir dalam keadaan suci. Rasulullah akan berzikir dalam keadaan suci. Maka dalam hadis yang akan kita baca, ada seorang sahabat di tengah perjalanan ucapkan salam kepada Rasulullah. Rasulullah tak jawab. Rasulullah tayamum dulu. Selepas tayamum baru kemudian Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa? Sebab Rasulullah mahu sebut doa dan zikir dalam keadaan suci. Padahal ucapkan salam mesti suci kita? Tak mesti. Menjawab salam adakah mesti dalam keadaan suci? Juga tak mesti. Tapi semua zikir, doa, baca Quran akan lebih cantik jika dalam keadaan suci. Maka jika tayamum yang kita lakukan bukan untuk solat, jika tayamum yang kita lakukan bukan untuk solat, maka tak perlu menunggu waktu solat. Tak perlu menunggu waktu solat.
pukul 11 pagi mahu membaca Al-Quran, dia tahu bahwa dia memang tak boleh kena air, maka dia bertayamum. Bertayamum untuk apa? Bertayamum untuk membaca Al-Quran. Wajibkah membaca Al-Quran bertayamum? Tak wajib. Tapi berzikir kepada Allah, membaca Al-Quran, berdoa lebih utama. Bukan wajib, lebih utama dalam keadaan suci. Maka pada poin yang kedua ini, masuk waktu sholat apabila tayamum itu kita mahu gunakan untuk sholat. Ustaz, yang kalau misalnya antara maghrib dengan isyak, katakan dia nak wudu bertayamum masa maghrib tu, yang isyak tu dia boleh teruskan ke? Okey. Atau dia Okey. Waktu maghrib dan isya berdekatan. Maghrib dan isya berdekatan. Terkadang ada sebagian dari orang yang solat maghrib lambat. Selepas salam tunggu zikir beberapa lama, azan isya. Ketika tayamum untuk maghrib dia tayamum, untuk isya pun dia akan tayamum kembali. Sebab tayamum hanya digunakan untuk satu solat fardu. Tayamum hanya digunakan untuk satu solat fardu, dan boleh untuk digunakan sebanyak apapun solat nafilah. Hanya digunakan untuk satu solat fardu. Maka orang yang menjamak solat akan dua kali tayamum. Orang yang menjamak solat akan dua kali tayamum. Tayamum untuk solat zuhur, lepas Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, tayamum balik, kemudian iqamah untuk solat asar, dia akan solat asar. Kalau kita jamak, Iya, dua kali tayamum. kena berhenti sekejap. Bukan kena berhenti sekejap, memang dah salam dah. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Jika tayamumnya di luar rumah, maka kita akan keluar rumah, keluar dari bilik, tayamum, kemudian balik lagi cari tempat yang suci untuk kita gunakan sholat. Tapi orang yang zaman dulu yang bermusafir di tengah gurun pasir, lepas dia salam, dia tayamum di situ sebab memang dia berpijak di atas tanah. Oke. Itu syarat yang kedua. Yang ketiga, mencari air. Mesti ada usaha untuk mendapatkan air. Mesti ada usaha untuk mendapatkan air. Maka dalam keadaan normalnya kita di sini tidak bertayamum dengan alasan bekalan air tengah habis ke, rusak, sehingga air pipe di rumah tak ada air. Kemudian kita katakan tak apalah, tak ada air di dalam tandas, kita pun tayamum. Tak boleh terus tayamum. Mesti ada usaha untuk mencari. Mesti pastikan Tasik di Section 9 ini dah tak ada air dah. Mesti pastikan. Sebab jika masih ada air, kita wajib bersuci dengan menggunakan air. Pastikan sungai yang belakang surau ini, yang airnya sedikit dah kering, dah tak ada air. Mesti pastikan semua kedai dah tak jual air. Mesti pastikan semua kedai sudah tak jual air. Kedai yang jual air sudah cakap kepada kita, maaf tuan, air yang kami jual hanya cukup untuk minum. Jika tuan perlu untuk minum, boleh kami jual. Jika tidak, tak. Wah, kita dah semua sungai di persekitaran kita kering. Semua tasik-tasik di persekitaran kampung kita kering. Semua kedai dah tak ada yang jual air. Dan kita dah tak ada kemudahan untuk pergi kemanapun. Nah, pergi ke kampung seberang dah tak boleh. Jika keadaannya macam itu, baru kita tayamum. Tapi kita tak sampai pada keadaan itu. Kita tak sampai pada keadaan itu. Keadaan yang kita sampai adalah air di rumah habis.
itu keadaan kita. Tak apalah, saya tayamum. Tak boleh tayamum. Tak boleh tayamum. Pergi kedai beli air. Tapi air yang ini hanya cukup untuk minum. Duit keluarkan lagi, beli air untuk tayamum. Maaf, untuk berwudu, untuk mandi ada sebesar. Ustaz, duit dah habis. Duit dah habis. Air yang ada cukup untuk minum. Saya dah tengok sungai kering. Dah pergi persekitaran sini, semua tasik kering, tak ada air. Saya datang ke rumah jiran, semua jiran tak ada air. Baru kita akan tayamum. Tapi pernahkah kita rasa keadaan sampai seperti itu? Tak pernah. Maka alhamdulillah kita belum lagi diuji untuk bertayamum. Ini syarat yang ketiga disampaikan oleh Imam Abi Syuja adalah kita mesti cari air. Ya. Jika orang bermusafir di tengah gurun Sahara yang hari-hari dia memang selalu berada di sana dan sudah pastikan kita berjalan 2 hari 2 malam kita akan jumpa air, maka mudah untuk dia terus tayamum. Tapi kita yang berada di keadaan seperti ini tidak akan sampai pada keadaan yang seperti itu. Wajib kita mencari air. Yang keempat, syarat yang keempat yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Syuja adalah tidak dapat menggunakan air. Tidak dapat menggunakan air. Maksud yang keempat ini adalah boleh jadi air ada, tapi kita tak boleh menggunakannya. Kenapa kita tak boleh menggunakan air itu? Yang pertama, sebab airnya hanya cukup untuk minum. Airnya hanya cukup untuk minum. Yang kedua, kita tidak ada alat untuk mendapatkan air itu. Air ada di dalam perigi yang dalam. Kita nampak air, tapi kita tidak ada alat untuk mengambil air itu. Nampak air banyak sangat, tapi kita tidak ada alat untuk mendapatkannya. Nampak di sungai air banyak, sungai, tapi sungai itu dipenuhi dengan buaya, dan kita tak ada alat untuk menghalau buaya itu. Kita tayamum. Air ada, nampak air sungai besar sangat, cukup untuk penduduk 5 kampung mandi di situ. Tapi airnya dipenuhi dengan buaya yang kita tak ada kemampuan untuk mendapatkan air dan tidak ada alat untuk menghalau buaya itu, contoh. Maka itu dinamakan sebagai orang yang tidak boleh menggunakan air. Atau ada keadaan penyakit, sakit yang menyebabkan kita tidak boleh menggunakan air. Syarat yang kelima, debu yang suci. Syarat yang kelima adalah debu yang suci. Dalam mazhab Asy-Syafi'i, tayamum hanya boleh menggunakan tanah yang berdebu. Dalam mazhab Syafi'i, tayamum hanya boleh menggunakan tanah yang apabila kita tampalkan tangan kita, ada debu yang menampal di tangan. Apabila kita tampalkan tangan kita pada benda itu, ada debu yang kita boleh nampak menampal di tangan kita. Itu yang dalam mazhab Syafi'i disifatkan sebagai sesuatu yang boleh digunakan untuk bertayamum. Kita akan perincikan apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja rahimahullah. Kita akan tulis dengan mungkin susunan yang berbeza, perincian yang berbeza, ringkasan yang berbeza, tapi berasaskan kepada apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja. Syarat tayamum.
Yang pertama adalah ada uzur yang menyebabkan kita tidak boleh menggunakan air. Ada uzur yang menyebabkan kita tidak boleh menggunakan air. Dan ia terbahagi menjadi dua. Yang pertama, tiada air. Selepas kita mencari. Sudah dipastikan tidak ada air. Maksud tidak ada air, tidak ada air yang suci dan mensucikan. Ada air, tapi air teh tarik. Ada air kelapa. Itu semua air yang suci tapi tak boleh digunakan untuk berwudu. Apa yang dimaksud uzur sebab yang menyebabkan kita tidak boleh menggunakan air? Yang pertama memang ketiadaan air. Yang kedua, ada air tapi kita tidak boleh menggunakannya. Tapi tiada alat ada air, tapi tiada alat untuk kita mendapatkannya. Sama seperti tadi contohnya, ada air dalam perigi, tapi kita tak ada alat untuk ambil air itu. Ada air di sungai, tapi sungai penuh dengan binatang buas, kita tak ada kemampuan untuk ambil air itu. Maka ia uzur yang menyebabkan kita tidak boleh menggunakan air. Kemudian yang ketiga, keadaan tubuh badan kita yang tak boleh terkena air. Kulit tidak boleh terkena air. Ada penyakit, ada uzur pada kulit yang menyebabkan kita tidak boleh menggunakan air. Boleh dipahami poin yang pertama ini? Yang pertama memang tiada air. Yang pertama tiada air yang suci dan menyucikan. Yang kedua ada air tapi tak ada alat untuk kita mendapatkan air itu. Yang ketiga kita tengah sakit, dokter katakan tak boleh kena air. Tuan maaf sementara waktu ini dalam tempoh masa 2 minggu tuan kulit tak boleh kena air. Nanti macam mana saya sholat? Tayamum. Dokter, jika saya pakai air macam mana? Ini penyakit kulitnya akan bertambah. Dokter, jika saya pakai air macam mana? Penyakitnya memang tak bertambah, tapi dia lama sembuh. Sepatutnya 2 minggu dijangkakan boleh sembuh. Jika kena air akan bertambah lama masa kesembuhan. Yang kedua, syarat tayamum boleh kita perincikan. Yang kedua adalah masuk waktu sholat. Ini dah tadi kita sebutkan, jika tayamum itu kita gunakan untuk sholat.
Jika tayamum bukan digunakan untuk salat, maka boleh kita lakukan tanpa menunggu masuk waktu. Tayamum untuk tawaf kita akan lakukan sebelum kita memulakan tawaf. Masuk waktu jika tayamum digunakan untuk salat. Kemudian yang ketiga, dalam mazhab Syafi'i, tayamum hanya menggunakan debu yang suci. Debu ataupun tanah yang suci. Maksud suci tidak bercampur dengan najis. Jika tanah yang bercampur dengan najis kucing, maka tak boleh digunakan untuk bertayamum. Debu atau tanah. Bolehkah kita bawa tanah itu, kita masukkan di dalam pinggan masukkan dalam satu bekas untuk kita gunakan bertayamum? Boleh. Boleh. Sebagaimana kita boleh membawa air untuk berwudu. Kita boleh gunakan tanah, kita ambil dan kita bawa masuk ke dalam rumah untuk digunakan bertayamum. Ibu kita tengah sakit, kita ambilkan debu dari luar dan kita bawakan ke dia, sebab dia susah untuk pergi keluar, dia boleh gunakan tanah itu untuk bertayamum. Bolehkah tanah itu digunakan berkali-kali? Boleh. Yang tak boleh, apa yang dah menampal di wajah dimasuki lagi ke dalam bekas tadi. Tapi apa yang tersisa di situ boleh digunakan untuk kali yang kedua, kali yang ketiga, kali yang keempat, terus berkali-kali sehingga habis. Pada poin yang ketiga ini, dalam teori ini sesuatu yang mudah. Sebab kita nak cari tanah mudah. Kita nak cari tanah mudah. Nak cari sesuatu yang ada debu menampal padanya mudah. Tapi yang menjadi tidak mudah adalah ketika kita tengok pada poin yang ketiga di sini, poin C, orang yang ada penyakit, ada uzur pada kulit, dia tak boleh menggunakan air. Bayangkan, orang terkena luka bakar. Dokter kata, maaf tuan, beberapa hari ini jangan kena air. Bayangkan jika kita nasihatkan tak boleh kena air, adakah boleh kena debu? Luka bakar tadi tak boleh kena air, bolehkah kena debu? Tak boleh. Jika tak boleh kena air, tak boleh kena debu, disitulah nilai kesusahan dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Syafi'i, dalam tayamum hanya boleh menggunakan tanah ataupun sesuatu yang berdebu, yang apabila kita tampalkan tangan kita, ada debu yang menampal pada tangan, dan itulah nanti akan kita sapukan pada muka dan tangan. Ini berasaskan kepada banyak hadis yang Nabi SAW, diantaranya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim yang saya dah kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim di mana Rasulullah SAW bersabda, "Wa ju'ilat turbatuha lana tahuran." Tanah yang ada di bumi Allah jadikan sebagai alat untuk bersuci. Tanah yang ada di bumi Allah jadikan sebagai alat untuk bersuci. Maka dalam mazhab Syafi'i, tayamum hanya boleh menggunakan tanah, titik. Dah tak ada koma lagi. Tanah, titik. Ini berasaskan kepada dalil tadi. Jika kita perincikan, boleh tuan-tuan dan puan-puan perhatikan di sini. Jika kita himpunkan ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW yang menjelaskan tentang tayamum, maka
ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis yang membicarakan tentang tayamum boleh kita himpunkan menjadi tiga bentuk dalil, tiga bentuk perincian. Yang pertama adalah hadis-hadis Nabi SAW yang Nabi menggunakan perkataan bumi. Yang pertama, Nabi menggunakan perkataan al-ard yang bermaksud bumi. Kemudian himpunan hadis yang kedua adalah hadis-hadis dan juga ayat Al-Quran yang menggunakan perkataan sa'id. As-sa'id yang bermaksud bahagian atas bumi. Muka bumi, bahagian atas bumi. Apa maksud bagian atas? Apa yang kita nampak sekarang jika kita tengok keluar, itulah bagian atas bumi. Jika kita menggali lubang, itu bahagian dalam bumi. Apa yang kita nampak? Nampak ada pokok, nampak ada batu, nampak ada rumput, nampak ada pasir. Itu yang di atas bumi dinamakan sa'id. Kumpulan hadis yang ketiga, Rasulullah SAW menyebutkan perkataan at-turbah yang bermaksud tanah. Artinya ada hadis yang Rasulullah sebutkan bertayamumlah dengan bumi atau bersucilah dengan bumi. Ada hadis yang menggunakan perkataan bersucilah, bertayamumlah dengan menggunakan bahagian atas bumi. Ada dalil yang menyebutkan bertayamum dengan menggunakan tanah. Maka ini paling luas, ini semakin sempit, dan ini paling khusus. Al-Imam Asy-Syafi'i berpandangan bahwa semua dalil yang umum mesti kita fahami mengikut kepada dalil yang khusus. Semua dalil yang umum kita fahami mengikut kepada dalil yang khusus. Maka karena yang paling khusus adalah perkataan tanah, maka itu sahaja dalam mazhab Syafi'i yang disifatkan sebagai sesuatu yang boleh digunakan untuk bertayamum. Yang tanah yang apabila kita tampalkan tangan kita ada debu yang menampal. Tapi Al-Imam Malik rahimahullah melihat bahwa antara tiga dalil ini tiada percanggahan, tiada pengkhususan. Kita boleh bertayamum dengan menggunakan tanah. Kita boleh bertayamum dengan menggunakan apa sahaja yang ada di atas bumi. Kita boleh bertayamum dengan menggunakan apa yang semula jadi ada di bumi. Maka dalam perkara ini mazhab guru kepada Imam Syafi'i yaitu Al-Imam Malik lebih luas. Dan pada keadaan yang ini ia akan memberikan kemudahan. Contoh, dalam mazhab Al-Imam Malik dalam bertayamum boleh dengan menyentuhkan tangan kita, menyentuhkan tangan kepada batu yang bersih. Batu, ada batu seketul nih, batu. Kita sentuhkan tangan kita pada batu tersebut. Batu yang bersih, lepas dicuci dengan sabun, bersih batu itu, licin, batu. Dalam mazhab Al-Imam Malik boleh bertayamum dengan batu yang bersih tadi. Kita sentuhkan tangan kita, kemudian sapukan ke wajah. Apa yang
apa yang menampal pada wajah, tak ada. Tangan kita ketika menyentuhkan, kita sentuhkan pada batu yang bersih tadi, tak ada apapun debu yang menampal. Maka jika ini digunakan oleh orang yang memang ada penyakit yang tak boleh kena air dan tak boleh kena debu, akan jadi luas, akan jadi lebih memudahkan. Maka di sini Mufti Mesir Syekh Ali Jum'ah ketika membahas tentang isu ini, beliau pun tengah mensyarah kitab yang sama, kitab Matan Ghayah wa Taqrib, kata kitab Matan Abi Syuja'. Ketika sampai kepada isu ini, beliau membuat kesimpulan, siapa yang Allah uji dengan satu ujian yang dia tidak boleh menggunakan air, tak boleh menggunakan air sebab ada penyakit, dan tubuh badannya pun tak boleh terkena debu, tak boleh kena air dan tak boleh terkena debu, maka tidak ada salahnya jika kita mengikuti pandangan Al-Imam Malik dalam keadaan seperti ini, untuk kita boleh sholat, dan sholat kita akan disifatkan sebagai sholat yang sah. Agama mudah, agama luas, tapi terkadang pandangan dalam sebahagian mazhab adalah sempit. Pandangan dalam sebagian mazhab akan sempit, tapi agama Islam adalah agama yang luas. Semua ulama Islam terdahulu adalah tokoh-tokoh ulama yang kita hormati, yang pandangan mereka kita raikan jika kita berada dalam kesusahan untuk mengamalkan satu pandangan. Maka agama Islam adalah agama yang luas, boleh difahami. Sehingga jika terjadi keadaan seperti ini, jangan paksakan. Tak apa, dokter kata tak boleh kena wudu, tapi Syekh Abu Syuja' mengatakan tayamum wajib menggunakan tanah. Maka diambil tanah, dan kulit yang dah kena luka bakar tuh memang tak kena air, tapi penuh dengan debu sekarang. Jika kena air saja tak boleh, selalunya kena debu pun tak boleh. Itu mesti kita pahami keluasan Islam dan keluasan pandangan ulama yang dalam banyak keadaan akan memberikan kepada kita kemudahan, akan memberikan kepada kita jalan untuk kita mengamalkan Islam dengan lebih luas lagi. Meskipun tetap kita akan katakan ini adalah bentuk yang terbaik jika keadaan kita masih boleh menggunakan tanah, maka itu yang akan kita gunakan. Wallahu taala a'la wa a'lam. Sampai di sini ada apa-apa soalan? Oke. Kalau dia ada bandage, tayamum itu atas bandage. Oke, itu ada bandage, tapi itu pembahasan yang akan dibahas. Dia ada pembahasannya tentang itu, belum lagi sampai, insyaallah. Untuk pembahasan ini ada apa-apa soalan lagi yang lain? Oke, jika tidak, kita sambung sedikit lagi pada fardu tayamum. Fardu tayamum ada pada muka surat 11 dan 12. Al-Qadhi Abu Syuja' mengatakan wa faraiduhu arba'ah, dan fardu tayamum, maksudnya rukun tayamum ada 4. Rukun tayamum ada 4. Yang pertama niat, yang kedua mengusap wajah, mengusap muka, yang ketiga mengusap kedua tangan hingga siku, yang keempat tertib. Yang keempat adalah tertib. Ini cara tayamum dalam mazhab Syafi'i, juga sama cara tayamum dalam mazhab Maliki, dan ia adalah cara tayamum yang diajarkan oleh sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Itu yang
disampaikan oleh Imam An-Nawawi dalam nota yang saya kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan pada hadis yang ketiga, dan banyak riwayat yang sahih dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwa dia bertayamum dengan 2 kali tepukan. Dia tepukkan kepada tanah, kemudian dia sapukan pada wajah. Kemudian dia tepuk untuk yang kedua kali di tanah dan dia sapukan pada kedua tangan sehingga siku. Tangan kiri menyapu tangan kanan sehingga siku, tangan kanan menyapu tangan kiri sehingga siku. Dalam apa yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Syuja, rukun tayamum ada 4. Yang pertama niat. Yang pertama niat. Sekian padam ini dan kita tulis rukun tayamum dan bagaimanakah kita niat tayamum. Rukun tayamum. Yang pertama niat. Niat yang paling mudah. Niat tayamum. Niat untuk bertayamum. Niat yang paling mudah yang disampaikan oleh Imam An-Nawawi sebagai pandangan dari sebahagian ulama dalam mazhab Syafi'i, niat yang paling mudah adalah niat untuk bertayamum. Niat untuk tayamum, bukan niat untuk bermain tanah, bukan niat untuk pakai foundation ke, pakai bedak ke, bukan niat itu, tapi niat untuk tayamum. Itu niat yang paling mudah. Niat yang sempurna, niat yang terperinci adalah niat tayamum untuk membolehkan sholat. Niat tayamum untuk membolehkan sholat. Ya. Jika dia sholat fardu, maka kita tambahkan dengan sholat fardu. Jika tayamum itu nak digunakan untuk membaca Al-Quran, maka niat tayamum untuk membaca Al-Quran. Jika niat tayamum untuk tawaf, niat tayamum untuk tawaf. Tapi yang paling sempurna adalah niat tayamum untuk membolehkan sholat fardu. Kenapa? Sebab jika niat tayamum untuk membolehkan sholat fardu, boleh digunakan untuk semua ibadah yang lain. Boleh digunakan untuk semua ibadah yang lain. Tapi dalam mazhab Syafi'i, jika niat tayamum sahaja untuk membaca Al-Quran, maka nanti nak sholat tayamum lagi. Maka sebenarnya yang paling mudah adalah sahaja saya bertayamum. Dengan syarat kita tahu bahwa tayamum adalah sebagai ganti dari wudu yang tidak mengangkat hadas tetapi membolehkan kita untuk sholat. Yang kedua adalah menyapu wajah, muka. Perinciannya adalah jika kita menggunakan mazhab Syafi'i tadi, tangan kita tampalkan pada sesuatu yang berdebu. Tangan kita tampalkan pada sesuatu yang berdebu. Apa sahaja yang berdebu, sama ada tanah atau debu tersebut memang kita dah masukkan ke dalam dulang, atau debu tersebut menampal di dinding luar rumah yang lepas raya 2 tahun lepas memang tak pernah dibersihkan, debu memang dah
dah menukar warna putih menjadi tak putih lagi sebab debu, maka itu boleh digunakan untuk bertayamum. Dalilnya adalah itu dalil hadis yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, di mana pada hadis yang kedua dari Abul Juhaim bin Al-Haris Al-Ansari rahimahullah radhiyallahu an, yang menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik dari satu tempat dan di perjalanan berjumpa dengan seseorang. Orang itu ucapkan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak menjawab salam. Kemudian Nabi nampak ada satu dinding, ada satu tembok. Nabi sapukan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, artinya tangan Nabi tampalkan kepada tembok tersebut, kepada dinding tersebut. Dinding ada di tengah padang pasir, dah mesti berdebu. Berdebu. Maka Nabi bertayamum baru kemudian menjawab salam. Ini yang tadi kita sebutkan. Sebab tayamumnya bukan untuk sholat, tak perlu menunggu waktu sholat. Dan itu menunjukkan juga kepada kita apa-apa benda yang telah terkena debu, maka ia boleh kita gunakan untuk bertayamum. Maka orang yang pergi naik kapal terbang, dia bertayamum dengan tepukkan tangan ke kerusi kapal terbang, tak boleh, bersih kerusinya. Kerusi kapal terbang bersih, tidak ada debu, maka tak boleh bertayamum. Tapi nak bawa debu dari rumah boleh. Menyapu wajah, artinya tepukkan tangan ke tanah atau tempat berdebu. Ke tanah atau tempat berdebu. Atau jika keadaan uzur tadi, di mana kulit tak boleh terkena debu, maka ikut apa yang diajarkan oleh guru kepada Al-Imam Syafi'i, yaitu Al-Imam Malik, kita boleh gunakan batu yang bersih. Batu yang bersih. Kemudian yang kedua, menyapu kedua tangan sehingga siku. Ini berasaskan kepada apa yang diajarkan oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Umar, menyapu kedua tangan sehingga siku. Sama, tepukan tangan ke tanah atau tempat berdebu tadi dan digunakan untuk menyapu kedua tangan kita. Artinya 2 kali tampalkan tangan ke tanah, 2 kali pukulkan tangan ke tanah. Yang pertama untuk menyapu muka, yang kedua untuk menyapu tangan sehingga siku. Ini yang ketiga. Dan yang keempat adalah tertib. Ketika kita katakan menyapu wajah, mesti menggunakan tangan yang kita tampalkan ke objek tadi, ke benda tadi. Tak boleh kita tunggu angin bertiup, tak boleh. Kita pergi ke tengah padang pasir, angin tengah bertiup, tak boleh. Kita pejamkan mata, biarlah debu tersebut menampal di wajah kita. Tidak, itu tak boleh. Itu tidak dinamakan sebagai tayamum. Meskipun dalam wuduk boleh. Wuduk boleh kita biarkan wajah kita tersiram air, boleh. Tapi dalam tayamum, perkataan tayamum itu sendiri bermaksud sengaja kita bermaksud al-qasd, ada kesengajaan untuk meletakkan debu tadi ke wajah kita, ke tangan kita. Arti tayamum adalah al-qasd, sengaja. Maka perbuatan ini mesti dilakukan dengan sengaja. Wallahu taala a'la wa alam. Ada apa persoalan berkaitan dengan
kaifiat tayamum ini. Betul? Kita tampalkan ataupun tepukan. Ketepukan ini kuat, tampalkan perlahan. Boleh tepuk dengan kuat, boleh tampal dengan perlahan. Ya. Menampal tangan kita pada tempat yang berdebu itu. Dan dalam mazhab Syafi'i jika kita angkat, kita nampak tangan kita ada debu. Lalu kita sapukan pada wajah kita dan kita letakkan kembali ke tempat tadi dan kita sapukan pada tangan kanan dan tangan kiri. Oke. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ke surat 12. Oke. Muka surat 12, perkara yang membatalkan tayamum ada 3. Maaf, sunnah-sunnah tayamum. Sunnah-sunnah tayamum yang pertama membaca bismillah, yang kedua mendahulukan yang kanan daripada yang kiri, dan yang ketiga adalah al-muwalah, artinya berturut-turut lakukan itu dalam sekali jalan. Oke, perkara yang membatalkan tayamum yang pertama, segala perkara yang membatalkan wudu. Segala perkara yang membatalkan wudu, membatalkan tayamum. Kemudian yang kedua, melihat air selain waktu sholat. Maksudnya adalah mampu menggunakan air bukan ketika sholat. Mampu menggunakan air bukan pada masa tengah sholat. Oke, contoh. Kita bertayamum sebab kita memang tak jumpa air. Kemudian lepas tayamum kita pun berdiri untuk sholat. Kita iqamah, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, terus tiba-tiba nampak dari kejauhan kawan kita dah. Saya jumpa air. Nah, wudu, tayamum batal. Tayamum batal jika jumpa air. Tapi jika kita tengah sholat, dengar berita alhamdulillah ada air, atau kita tengah sholat hujan turun, maka hujan tadi tidak membatalkan sholat. Dalam mazhab Syafi'i, hujan tadi tidak membatalkan sholat, air tadi tidak membatalkan sholat, maka kita boleh sholat. Meskipun yang paling utama adalah batalkan sholat tadi, wudu, kemudian sholat balik. Itu yang lebih baik. Tapi menjumpai air tidak membatalkan sholat. Turun hujan tidak membatalkan sholat. Maka jika jumpa air atau boleh menggunakan air ketika tengah sholat, boleh terus sambung sholat. Lebih lagi kita tengah duduk tahiyat akhir. Kawan kita datang, alhamdulillah ada air. Habiskan tahiyat akhir tadi, salam selesai, ulang balik kita sholat itu. Nak ulang balik boleh, tapi jika tidak ulang, sholatnya adalah sholat yang sudah sah. Itu maksud dari apa yang disampaikan oleh Abu Syuja, menjumpai air selain waktu sholat. Waktu sholat maksudnya ketika tengah melaksanakan sholat, ketika tengah sholat. Jika sebelum sholat memang wajib wudu. Jika boleh menggunakan air sebelum kita takbiratul ihram, maka memang wajib untuk berwudu. Jika jumpa air selepas salam, maka sholatnya sudah qudiyatis shalah, sholat sudah tertunaikan. Nah, diulang boleh, tak diulang itu cantik, sholatnya sudah sempurna. Dan yang ketiga, murtad, tentunya ini bukan berkaitan dengan kita tak akan pada keadaan seperti itu. Tapi orang yang murtad semua amalannya memang rusak.
Orang yang murtad, semua amalannya, wudunya batal, solatnya tak sah, tayamumnya batal. Oke. Nah, ini yang tadi ditanyakan, orang yang memakai perban jabair, orang yang membalut luka dengan sesuatu, luka yang dibalut dengan sesuatu, dia mengusap di atas kainnya dan bertayamum, kemudian sholat dan tidak perlu mengulangi sholatnya apabila dia memakai perban tadi, memakai pembalut tadi, pembalut luka tadi dalam keadaan suci. Ini satu perkara yang mesti diperhatikan dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Syafi'i, jika ada orang terluka, maka dalam mazhab Syafi'i digalakkan untuk dia berwudu, segera berwudu. Baru kemudian luka itu dibungkus. Macam mana dia berwudu? Wudu macam biasa, bahagian yang kena luka tak payah kena air. Sapukan pada persekitarannya saja dengan air, baru kemudian dibungkus. Jika sudah dibungkus seperti itu, maka jika nanti dia berwudu, maka kemudian dia sholat, dalam mazhab Syafi'i disepakati sholatnya adalah sholat yang sah dan tak perlu diulang lagi. Tapi di antara perkara yang menarik ini dalam mazhab Syafi'i, orang yang terluka tadi kemudian membungkus lukanya dalam keadaan tidak berwudu, maka dia akan berwudu macam biasa pada bahagian yang lain, kemudian bertayamum untuk menggantikan bahagian yang tidak terbasuh tadi, dan lepas sembuh ulang balik sholat itu. Wah, susahnya kan? Susahnya. Maka kalau nak selamat dalam mazhab Syafi'i, sesiapa yang ada luka sebelum dipakai perban, sampai pakai balut tadi, berwudu terlebih dahulu, baru kemudian dia bungkus. Maka jika dia bertayamum, jika dia berwudu, maka wudunya sah, solatnya sah dan tak perlu diulang. Boleh dipahami pandangan dalam mazhab Syafi'i. Itu pandangan, maksudnya pandangan yang disifatkan oleh kebanyakan ulama dalam mazhab Syafi'i sebagai pandangan yang kuat. Pandangan yang kuat. Tapi saya sering menyampaikan bahwa pandangan ulama dalam mazhab Syafi'i adalah luas. Pandangan dalam mazhab Syafi'i adalah luas. Saya selalu mengajarkan bahwa di antara ulama dalam mazhab Syafi'i yang sangat memberikan kemudahan dalam perkara ini adalah Al-Imam Al-Muzani dengan Al-Imam Ibnul Munzir, yang mereka selalu berpandangan jika kita melakukan satu ibadah sesuai dengan keadaan, sesuai dengan kemampuan, maka ibadahnya adalah sah dan tak perlu diulang. Itu pandangan yang lebih cantik untuk kita ajarkan kepada kebanyakan orang, sebab sakit ini terkadang bukan 1 hari 2 hari. Bayangkan orang sakit dalam keadaan itu 2 bulan, kemudian kita suruh sholat selama dia sakit, lepas dia sehat ulang balik sholat yang 2 bulan itu. Berarti seakan-akan kita berpikir orang yang sehat mendapatkan kemudahan lebih dari orang yang sakit. Padahal selalunya yang dalam agama adalah orang yang sakit akan dapat kemudahan lebih dari orang yang sehat. Sebab apa? Sebab dia sakit. Orang sakit tak payah puasa, nanti qadha di hari yang lain. Ya, bukan orang yang sakit, awak kena puasa sekarang, nanti lepas sehat awak puasa balik. Tak macam itu jadi lebih susah. Artinya karena kaidah yang kita nampak dalam agama bahwa orang yang sakit selalunya diberikan kemudahan yang lebih dibandingkan dengan orang yang sehat, maka lebih utama untuk kita ajarkan pandangan yang lebih memudahkan kepada masyarakat, yaitu siapa yang terluka maka dia berwudu, dan pada bahagian yang dia boleh basuh wajib dia basuh, bahagian yang dia tak boleh basuh maka dia sapu dengan
dengan air, basahkan tangan dan dia sapukan dengan air, dan kemudian dia sholat seperti sholat yang dia mampu, dan dia tidak perlu lagi mengulang sholatnya. Itu pandangan sebagian dari ulama dalam mazhab Syafi'i yang disampaikan oleh Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu'. Meskipun pandangan sedikit ulama, tapi ianya lebih memberikan kemudahan bagi orang-orang yang tengah susah. Sebab penyakit ini bukan sesuatu yang kita pilih, bukan sesuatu yang kita mahu, ia adalah bagian dari ujian Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak akan memberatkan kita dengan penyakit dan memberatkan kepada kita dengan ibadah yang lebih besar dibandingkan dengan ibadah yang Allah perintahkan kepada orang yang sehat. Jika orang yang sehat tak ada kewajiban untuk buat seperti itu, kenapa pula orang yang sakit dituntut untuk melakukan ibadah yang lebih berat dibandingkan dengan ibadah yang diperintahkan kepada orang yang sehat? Tapi jika ada ahli keluarga kita yang tetap memilih untuk mengqadha salat yang telah dia lakukan, tak ada paksaan dalam perkara ini. Wallahu taala a'la wa a'lam. Itu yang boleh saya sampaikan berkaitan dengan perkara ini. Dan satu tayamum untuk satu solat fardu saja, ini tadi dah kita perincikan. Dan satu tayamum boleh dipakai untuk solat nafilah, solat sunnah, sebanyak apa yang dikehendaki. Dengan satu tayamum, seseorang nak solat malam 5 jam solat malam, boleh. Nah, dengan satu tayamum dia mahu solat sunnah, nak hatam Quran, nak berzikir, nak berdoa, semua adalah dibolehkan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Ada siapa yang ada soalan lagi yang lain? Ya, itu. Tadi untuk menyebut mereka yang buka, dia buka dengan di satu tempat yang, kalau setiap kali lepas wuduk lepas solat dia patah, kerana luka ni kalau dibuka tutup setiap padu itu satu Betul? jadi bagaimana? Okey. Perhatikan. Maksud dari apa yang tadi saya sampaikan, dalam mazhab Syafi'i yang paling sempurna adalah sebelum membalut luka tadi berwuduk. Lepas berwuduk, balutlah luka itu dan tak payah buka sehingga sembuh. Tak payah dibuka balutan itu sehingga sembuh atau sehingga nak diganti lagi, tak payah dibuka. Bukan bermaksud tadi setiap nak wuduk buka, setiap nak wuduk buka, bukan. Tapi pertama kali nak pakai, kalau dalam mazhab Syafi'i yang kita yang disebutkan oleh Imam Abi Syuja tadi, sebelum memakaikan, membalutkan luka, wuduk dulu. Lepas wudu baru balut luka, berarti dia membalutkan lukanya dalam keadaan suci. Maka hukum hakamnya dikiaskan dengan menyapu kasut. Berarti bahagian itu tak perlu dibasuh, bahagian itu hanya perlu disapu. Itu kiasnya dalam mazhab Syafi'i, artinya bukan setiap kali nak berwudu luka itu dibuka, tapi hanya pertama kali sahaja. Wallahu taala a'la wa a'lam. Okey, syukran. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.